Pirang dek mana tak ada cinga abah o video shoot kat narik ban aku production channel na ya lah hari ye ci tam kan dengan cinga dek mana ya ya am abah abah o video shoot kat narik ban dek aku production channel na cik tak ke nak cinga video shoot kat gen dek mana cinga abah o dau berwena dek mana apa nama betul cinga sabtu kali ban ibu video shoot kat enak ibu saksam awal sandingan na video shoot kat rampong di sini sobat kan tahu di sini yang gue kui nak kura bapak lah cila cik pura yang ni kemen jamat tu nak kurut na cang jawa ni na nam ni cetak kawai nak apa cangali cangai yang pun ayah yedi antangnya jutung kak wasa pangsa ba cici dong oba antang jutung kak wasa cangai ba Ya, baik. Kira dah begitu. Siku naik cincin mana? Salbat yang mana? Ah, balik cincin. Am, aku dari yang ni. Hei, yang aku. Andi ba, golf saya ni ni jangan apa tunggu. Ada tangsa? Hmm. Apa dah nak bahasa Arabta? Balai dah nak nampak apa sih balai tu? Sih apa roba balai dah nanti mat koi jumpa. Hai. Pasal roba balai hanya di bawah dia. Di bawah ni bulan nak kerja pada neng. Di bawah ni bulan nak kerja pada neng. Hanya cuma lagi mana? Hui, jauh ni dah anak rapa jumpa. Anak jumpa terkuat nampi mana sih? Cina tak boleh video shoot kat na macam cuk, tapi mana cina nak cina di tuh kenok, ya dah. Bila mama. Video ni nak sekali pun cila, kami video pergi yang buat nanti kenok, cila, bye bye.